Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So untuk video ni, saya nak tunjukkan macam mana untuk anda isi di bahagian order. Okay, terdapat dua sheet yang terlibat dalam order, iaitu order header dan order detail. Okay, order header ni adalah kepala kepada setiap order, sama ada purchase ataupun sales. Okay, order detail ni adalah dia punya info-info ataupun details-details yang lagi spesifik yang ada dekat dalam order header tu. Okay, mari kita mulakan sekarang. Okay, dekat bahagian orders ni, okay, anda kena start enter dekat row 4. Okay, order number. Order number adalah order yang order number yang unik, tak boleh sama. Okay, so macam kes ni, saya letakkan dia sebagai P001. P ni adalah bermaksud purchase, saya membuat belian kepada supplier. Dan S ni adalah sales, saya terima jualan daripada pelanggan. Okay, order date. Okay, order date ni tarikh yang kita order, bila tarikh yang kita order. Expected date. Expected date ni adalah contohnya macam saya order barang. Okay, saya order barang 5 hari bulan, barang tu bila sampai, bila masuk dekat saya punya tempat. Okay, so expected date ni adalah barang sampai ke tempat kita. So saya letakkan 5 March. Kalau barang sampai lambat, contohnya barang dia expected sampai lagi 2-3 hari ataupun 2-3 minggu ataupun lain-lain, anda boleh letakkan tarikh di sini, expected date. Order type, ni yang saya cakap tadi tu. Untuk line line ni, okay, apa dia punya jenis dia. Okay, kat sini ada, terdapat beberapa jenis order type yang saya dah build in dalam sistem EES ni. Okay, untuk line item ni, dia sebagai purchase lah. Saya beli barang, saya beli stock daripada supplier. Okay, kita tengok apa yang ada dekat dalam order type ni. Okay, dia ada 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 jenis order type. Yang pertama adalah purchase. Purchase ni macam semua, macam anda sedia maklum, kita beli stok daripada supplier. Sales ni kita terima jualan daripada customer, ataupun kita buat business to business, kita dapat jualan daripada partner, okay, ataupun agent, ataupun stokis, ataupun pengedar dan lain-lain. Okay, quote ni, okay, quote ni kita buat quotation. Okay, kita buat sebuah harga untuk untuk partner kita tu, kita bagi quote, tapi tiada aliran keluar stok, ataupun tiada penerimaan duit daripada quote ni. Okay, estimate ni, estimate adalah kita nak anggarkan. Okay, contohnya macam customer ataupun supplier, dia nak buat anggaran dengan kita, berapakah nilai value yang akan keluar. Masuk estimate, maksudnya belum tentu lagi terjadinya order dengan sales. Okay, dia sebelum terjadinya order dengan sales, dia orang akan minta estimate berapa hari sampai, berapa hari sampai, berapa lama bayaran. Itulah estimate. Tiada pengeluaran stok dan tiada penerimaan duit dan pengeluaran duit. Okay, adjust ni, adjust ni contohnya macam kita detect ada beberapa produk kita yang defect, yang rosak, so kita nak keluarkan daripada inventory, so kita boleh gunakan order type adjust ni. Kita boleh gunakan order type adjust ni, dan kita boleh keluarkan produk yang rosak tu daripada inventory. Okay, ataupun ada supplier ataupun ada customer, dia return barang balik, so ada penambahan inventory, so kita boleh gunakan function adjust ni.
Okey, yang seterusnya adalah partner name. Masukkan nama partner anda ataupun nama customer anda. Okey. Okey. Lepas tu masukkan payment due date. Okey. Setiap transaksi tu bilakah due date dia? Okey. Postage charges kalau ada. Kalau ada discount, masukkan discount. Okey. Order notes. Okey. Kalau nak letak notes apa-apa dekat PO ataupun invoice, masukkan. Okey. Lepas tu invoice number. Masukkan invoice number, pastikan invoice number anda unik. Masukkan tax rates. Okey. 6% untuk GST. Masukkan paid amount. Okey, saya nak tunjukkan anda satu contoh untuk purchase order. Kita mulakan satu purchase order, lepas tu kita buat satu sales order. Okey. Yang pertama ni P001 adalah order number dia. 5 hari bulan saya dapat order daripada supplier A. Okey. Expected date pun 5 hari bulan. Saya ambil barang daripada supplier A. Okey. Dan saya pun bayar pada 5 hari bulan juga. Okey. Saya terus bayar. Saya ambil barang dan saya terus bayar. Okey. Dan transaksi itu dikategorikan sebagai purchase lah, sebab saya beli barang daripada supplier purchase. Okey. Tiada postage, tiada discount, tiada notes dan invoice ni saya namakan dia sebagai A0001 dan supplier kenakan saya 6% GST. Okey, dan amount, total amount yang saya kena bayar adalah sebanyak RM720. Okey, yang kedua untuk sales pula. Saya dapat sales daripada butik Aminah ni. Okey, butik Aminah pada 6 Mac. Okey, 6 Mac saya dapat sale. So expected date untuk saya hantar barang pun 6 Mac juga. Saya dapat order 6 Mac, saya hantar barang pun 6 Mac dan transaksi tu dikategorikan sebagai sales. Okey. Dan due date 6 Mac lah. Tiada hutang. Okey. Dan saya hantar melalui e-post. Ni adalah harga postage charge yang saya kena bayar. Dan invoice number ni saya namakan dia sebagai A002 dan saya kenakan 6% GST kepada customer saya itulah, butik Aminah. Jumlah yang saya bayar adalah RM2,110. Okey, lepas kita isikan order headers ni, contohnya macam kita dah isikan untuk P001 ni, kita kena masukkan ataupun kita kena buat dia punya info-info ataupun details ni dekat bahagian order details ni. Ni adalah dia punya headers je. Okay. Tetapi jenis barang apa yang dia beli, okay, kita tak malu, kita tak letak kat sini. Okay. Kita kena letakkan dekat bahagian order headers, order details ni. Okay. Lepas kita masukkan info ni, okay, untuk yang P001 ni, kita terus buat dekat sini order details ni. So P001 ni, order number ni, produk apa yang terlibat. Okay. So saya letak untuk satu produk ID satu line. Okay, untuk produk ID ni MKYS ni. Okay, jumlah kuantiti 5. Okay. So kita masukkan yang lain-lain juga. Okay, produk MKYM, MKYL dan MKYSL ni. So ini adalah order number. Ini adalah produk ID untuk order number P001. Sama juga untuk sales. Kita pergi ke bahagian sales. Okay. Bila kita dah isikan bahagian sales ni, S001, kita masukkan dia punya order date dan scan. Kita kena letak dia punya details dia dekat sini, order details ni.
So kita masukkan dekat sini apa barang-barang produk ID yang terlibat dalam order number S001 sini. Okey. Okey, saya nak tunjukkan satu case di mana supplier hantar barang rosak dan saya nak return balik barang tu dekat supplier. Okey, kita tambah lagi satu line item eh. Okey. Saya namakan dia sebagai PR001 eh. Okey. 15 March 2017. Okay, expected date pun sama 15. Okay, order type kita namakan dia sebagai purchase. Okay, supplier A. Supplier A ni kita biarkan. Okay, so bila kita dah masukkan line item untuk produk return ni, kita kena pergi ke bahagian order details. Okay, order details ni kita kena letakkan line item yang baru. Okay. Okay. Order number, kita ambil order number yang kita letakkan dekat order headers ni, PR001 ni. Kita masukkan sikit sini PR001. Okey, lepas tu kita letak produk ID, produk apa yang kita return tu. Contohnya dia ambil kita order headers. Okey, MKYS ni eh. MKYS ni yang ambil kita. Lepas tu kuantiti yang kita keluarkan negatif 5 eh. Okey, ini cara untuk kita buatkan jika berlaku kita nak return balik barang kat supplier eh. Kita masukkan dekat sini PR001 ni, R ni saya letakkan sebagai return lah, P ni ada kaitan dengan order number dia yang sebelum ni. Okey. Lepas tu kita pergi ke order details. Kita masukkan details dia. Produk apa yang keluar tu? Kalau katalah 5 produk yang keluar berlainan produk ID, so masukkan 5. Setiap produk ID satu line item. Okey. Contohnya macam MKYS return balik 3 pasang. Lepas tu MKYM 2 pasang. Tambah lagi bawah line item, letak MKYM 2 pasang. Okey eh. Jangan lupa letak simbol negatif. Okey, contoh yang kedua. Okey, situasi dia macam ni. Customer tu beli dengan kita. Contohnya macam butik Aminah ni. Okey, dia beli dengan kita barang. Lepas tu dia return balik kat kita. Contohnya macam ada rosak ke kan, dia return balik kat kita. Macam mana kita nak buat? Okey, mula sekali kita tambah line item. Okey, tambah line item. Saya letak dia sebagai SR001. Okey, letak dia 18 Mac 18, sama juga 28 lah, 28 11. Okey, ini kita kena namakan dia sebagai sales eh. Ni kita letak dia butik Aminah yang return balik. Okay. Lepas tu kita pergi ke bahagian order details, kita masukkan dia details produk yang dia return tu. Okey eh, masukkan dia punya order number dia SR001. Okey, butik Aminah, dia beli barang apa. Contohnya ni dia punya order number dia. Dia beli, contohnya kita ambil inilah MKYS ni eh.
MKYS. Ini dia return 3, kita letak negatif 3. Okay, kalau dia return barang yang berlainan, so anda kena buatlah beberapa line, satu line, satu line, satu produk ID, Okay. Okay, situasi yang ketiga ni, bila kita dah terima barang reject, okay, kita terima barang reject daripada butik Aminah ni, berapa tadi? Tiga pasang, tiga pasang Aminah reject baju kita punya barang, dan kita yang dihantar balik ke kita. Bila kita check-check balik, memang baju ni tak boleh dijual dan kena lupus lah, tak boleh jual. So macam mana kita nak adjust balik dalam kita punya inventory? Okay, cara dia macam ni. Tambah line item, saya namakan dia sebagai adjust cost 1. Okay, cost 1, kita letak dia sebagai 29. Saya 29. Okay, pun sama juga 29. Ini kita pilih adjust, pilih adjust. Lepas tu ini kita kosongkan lah, kita biar kosong, kita cuma isi yang ni je. Kita pergi ke order details, okay. Order details, kita tambah satu line item, kita masukkan dia sebagai A1. Okay, ini produk yang kita nak lupuskan tu. Tadi kita ambil produk tu daripada butik Aminah, dia punya order number dia SR001. So dekat sini pun kita tulis, kita pilih daripada SR001 produk dia MKYS. Kita tulis sini MKYS. Okay, okay, dekat quantity ni kita masukkan dia negatif 3 tadi, sama. Okay, enter. Dan ni yang paling penting, kita kena masukkan unit discount. Maksudnya untuk kita tak nak beri apa-apa impact dekat kita punya finance, okay, kita punya kira-kira ni, okay, kita kena letak unit discount sebab kita nak lupuskan, barang ni, tak nak jual dah. Kita letakkan sama harga dengan harga unit price lah. Okay, so saya letak 120. So bila anda letakkan unit discount dia 120, maksudnya kita lupuskan barang ni, automatic amount, okay, akan jadi kosong, akan jadi kosong. So dia tak akan beri apa-apa impact dekat kita punya finance. Okey, itu saja untuk bahagian orders. Saya akan berikan anda dua file, okey. Satu file ES bersama dengan sampel data, iaitu data-data ini, data yang kat dalam ni, okey. Untuk anda study balik macam mana untuk gunakan ES ni. Dan yang kedua, file ES yang kosong lah, yang empty lah, untuk anda gunakan dalam perniagaan anda. So itu saja untuk video ni. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.